Saya nak announce yang kita akan jadikan Intan Sarah sebagai duta kepada branding Homeboys. Tahniah Intan Sarah, tahniah. Allah. Jadi ke jadi? Baik, Zia. Intan, banyaknya Intan punya star malam ni. Intan. Intan, saya hantar. Intan, saya hantar ni Intan eh. Saya hantar awak. Saya hantar awak kontrak. Tapi sebenarnya tak kontrak sangat lah Intan. Tapi saya hantar awak ni lah eh. Boleh eh, kita buat announcement boleh eh, Intan. Sekarang ni. Saya nak announce yang kita akan jadikan Intan Sarah sebagai duta kepada branding Homeboys. Tahniah Intan Sarah tahniah welcome to the family. Tak, saya selalu ada banyak kisah-kisah kecil. Mantap lah Intan. Semoga Intan dimurahkan rezeki Intan InsyaAllah mudah-mudahan Kalau jalanan awak tu dengan Ajiji tu betul jodohnya, saya sentiasa doakan yang terbaik untuk Intan InsyaAllah mudah-mudahan. Amin guys. Alhamdulillah. Tahniah Intan Sarah. Nanti kita hantar starter pack untuk Intan punya apa season 4 starter pack. Ada jersey, ada hoodie yang baru, ada Homeboys Production punya merchandise. Streetwear, apa, Homeboys punya, apa, baju, t-shirt banyaklah, banyak. So, tanya. T-shirt banyak. Lepas tu, coach jacket. Tahniah Intan Sarah, tahniah. Welcome to the family, Eddie. Welcome to the family, yes. Welcome. Nanti kita akan buat posting. Welcome to the family, dok. Nanti keluar di bulletin Homeboys, Jumaat ni, guys, official. Kita akan interview Intan. Keluar di bulletin Homeboys. Betul. Semoga Intan Sarah punya branding, semoga Intan Sarah punya market dalam e-sport selalu mendapat exposure. Ya, Intan pun saya rasa dah have a very good exposure and hopefully ambassador. Yes. Tahu dah announce Alhamdulillah. Alhamdulillah, welcome. Alhamdulillah. Di masa aku baru nak start stream dengan Intan, dia macam bagi inspirasi kat aku. Ui, serius lah. Kau cakap aku ni Intan pula. Kau mana satu ni? Aku tak pernah stream. Awak nanti ada party. Dia boleh buat takkan? Tak boleh buat eh. Zaman-zaman aku GTA dulu 8 jam, 12 jam ke? Tapi tak apalah Haji. Dia kalau dia membawa kepada kebaikan, bagus. Dia memotivatekan kau. Alhamdulillah. Di home girl tak ada ke dia? Jadi apanya? Jadi Intan akan jadi homeboy jerung merah tadi. Tak. Intan dia ya homeboy punya branding tapi dia girl. Tapi Intan bukan budak girl. Aku budak girl. Intan Sarah ialah Intan Sarah guys. Memang betul guys. Saya tengok kalau kawan-kawan saya stream 8 jam, 12 jam, saya tak gini sangat. Geram pula aku dengan Cici ni. Fatihah gila awet lama ni. Awet lama buat. Jaga-jaga dia nanti topik Thailand. Anjing lah. Ui gila bodoh Noki. Gila siap 300 peluru siap spray. Homeboys for weekend fighting boleh insyaAllah Izwan kita dah ada formula lah. Semoga dengan 100,000 Intan Sarah tu buatkan Ajiji dan kawan-kawan perform mudah-mudahan. Nanti PMPL Intan kena live macam Syed Suki dengan Jin ke tak juga. Saya Homeboys dengan Intan Sarah partnership dia tak ke arah tu lah.
kita lebih bagi exposure each other lah macam tu. Lebih kepada cross culture lah. Sebab Intan pun dia dah, dia dah ada branding yang strong. Betul. Betul. So kita ni as a e-sport organisation, kita support Intan dari sudut benda-benda lain lah macam tu. Dari pelbagai sudut ni kita support. Ah, betul. Betul. Oh, mungkin Intan nak tahu penghasilan konten ke apa ke kan. Untuk ada jadual apa tu tak ada kot. Mana ada. Tak ada jadual. Kau buat tim futsal ni? Tim futsal nanti kita buat lah. Tim futsal. Tapi sekarang ni tengok badan kau yang macam udang tak sihat ni. Kau fokus main game je. Patah nanti. Dadalah dia. Eh, main macam. Itulah Azrul, thank you Azrul eh. Tapi okey eh, tapi okey eh. Eh tak, aku punya komen suruh bangun awal, ada improvement kan. Satu san. Ada dia lagi di pukul 4. Ke tak. Pukul 2 tu kita bangun pukul 1. Hari Jumaat ni pergilah, kalau ada masa pergilah semain Jumaat. Dah boleh semain Jumaat tu. Kau pergi semain Jumaat. Itulah kau ni dah macam sudah ada tulisan tu di atas kepala. Mana jauh dah. Eh, thank you Naim Daniel. Baiklah, tumpah Naim Daniel. Jarbu. Thank you Naim Daniel. Boys mungkin tengah apa struggle, tapi kita orang mengukuhkan silaturahim macam tu. Gameplay yes mungkin struggle, tapi lifestyle kita alhamdulillah guys, kita punya relation memang quite strong ah.